Alright, nak jadi content creator, kita kena buat banyak content. Tapi mana kita nak dapat semua content idea ni? Dan ada macam-macam jenis content. Short form, long form, video, text. Pening kepala. Takkan semua benda nak kena master? Kadang-kadang kau jadi content creator ni pun part time. Kau ada full time job, benda ni kau buat part time. Mana ada masa nak buat tu? Lagi-lagi kalau ada anak. Betul tak? So, saya ada jual satu online course. Nama dia The Creator Bootcamp for Busy Professionals. So, dalam tu ada satu specific module. Nama dia Unlimited Content Idea Generator. So, dalam module ni ada lagi anak-anak module. Types of content you should produce. Maknanya, korang kena buat long form ke short form? Macam mana nak utamakan yang mana dulu? Macam mana flow dia? Saya tunjukkan cara kalau pros, diorang buat macam mana. Apakah flow content dia? Tapi, kalau you beginner, you buat benda ni part time, you tak boleh buat benda tu sebab dia terlalu banyak sangat benda. All at one go, nanti you overwhelmed. So, as an overwhelmed beginner, which one should you start focusing on? Semua ni saya akan ajar di dalam modul tu. Dia ada dua reason kenapa kita buat content tau. Reason pertama, buat orang suka, percaya dan like, follow kita online. Benda yang kedua, kita nak buat orang beli produk atau recommendation kita. Dua benda ni je kenapa kita buat content. So dari situ dah banyak dah idea kita boleh dapat. Tapi tak cukup lagi. Ada bonus, jangan risau. Ada satu lagi benda ni, nama dia The Content Matrix. Content Matrix ni boleh ambil you punya niche, you punya subtopics, masuk dalam Content Matrix ni lagi pecah macam-macam. Unlimited content idea. So daripada sebelum ni kau tak tahu nak buat content apa, sekarang kau tak ada masa nak buat content. Tu masalah lain. Tapi sekurang-kurangnya dah settle masalah tak tahu nak buat content apa. Okay, so kalau korang nak check out The Creator Bootcamp for Busy Professionals, check it out below. Nama saya Helmi. Bye.